Kerajaan tidak gagal. Yang gagal ialah orang yang berniat nak jadi Perdana Menteri tapi tak jadi-jadi dan gagal sehingga ke hari ini. Kepada yang berhormat Tan Sri Muhyiddin, saya bagi pihak rakyat Malaysia yang tahu bersyukur dan berterima kasih ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada beliau. Budi baik beliau akan kekal dalam ingatan. Laksana kata pantun Melayu, tanam pinang tumbuh kelapa terbit putih bunga melati budi tansri kami tak lupa sudah terpaku di dalam hati tetak-tetak batang mempelas hendak dibuat pagar ciku budi mu tansri tak dapat ku balas ku kenang dikau dalam doaku datuk yang dipertua patah tumbuh hilang berganti dan tentunya masih tidak terlambat untuk saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada yang amat berhormat Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob atas pelantikan beliau sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-9 selepas mendapat kepercayaan majoriti ahli dewan rakyat meskipun ada orang tertentu yang bersungguh-sungguh benar siang malam pagi petang senja dan subuh bermimpi dan kemaruk untuk mengisi jawatan berkenaan Kacang bukan sebarang kacang. Kacang soya dibuat tahu. Rancang bukan sebarang rancang. Kuasa Allah siapa yang tahu. Rancang bukan sebarang rancang. Kuasa Allah siapa yang tahu. Ketua pembangkang memukul canang. Akhirnya hampa penuh syahlu. Kini atas batu jemala yang amat berhormat Perdana Menteri lah. Letaknya harapan jutaan rakyat agar beliau dapat menyambung dan menggalas tugas yang ditinggalkan oleh Tan Sri Muhyiddin untuk memastikan negara ini segera bebas daripada pandemik COVID-19 serta memulihkan ekonomi negara yang terjejas teruk. Tetapi tugas ini bukanlah mudah kerana kedudukan keuangan kerajaan dari segi fiskal defisit bajet telah dinaikkan dua kali manakala unjuran pertumbuhan KDNK pula hanya pada kadar 3.5% hingga 4% iaitu di bawah purata pertumbuhan ekonomi dunia. Lebih mencabar apabila jangkaan hutang negara bakal mencecah 1 trilion ringgit pada akhir tahun ini menyebabkan kerajaan memerlukan satu pendekatan serta strategi baru yang di luar amalan biasa bukannya luar tabii bagi memastikan harapan rakyat tidak dipersiasiakan. Saya bagaimanapun optimis yang amat berhormat Perdana Menteri pasti ada jawapan kepada permasalahan ini. Dan insya Allah rakyat akan dapat menilai prestasi, kebolehan dan keupayaan pentadbiran beliau dalam tempoh 100 hari. Datuk yang dipertua. Ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang Di-Pertuan agung dalam titahnya semasa istiadat pembukaan persidangan parlimen antara lain telah mengingatkan kepada kita semua agar jangan mempertaruhkan masa depan negara dan rakyat dalam percaturan politik. Seharusnya titah ini dijunjung tinggi dan digenggam erat oleh semua pihak kerana negara ini tidak boleh sekali lagi diheret kepada permasalahan politik berpanjangan yang tidak berkesudahan. Menginsafi titah kebahaduli yang mahamleh Sri Pakuda Benda yang Tuan Agung Saya menyeru agar semangat Memorandum Persefahaman dan Kestabilan Politik yang ditandatangani Antara pihak Kerajaan Persekutuan dan Pakatan Harapan Dapat diterjemahkan dalam rangka yang lebih besar Sesama parti teras Melayu Dan mahukan hubungan kedua-dua negara terus diperkukuhkan Bapa Hermono sendiri merupakan diplomat paling kanan Republik berkenaan dan beliau ditugaskan di Malaysia. Sekaligus membayangkan betapa pentingnya hubungan antara Malaysia Indonesia. Tentunya di pihak Malaysia kita perlu menterjemahkan semangat diplomatik yang sama dengan memastikan duta baru Malaysia ke Indonesia adalah merupakan tokoh yang berpengalaman dan dihormati oleh semua pihak. Dalam hal ini, sukalah saya mencadangkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri agar memulakan kunjungan hormat ke luar negara dengan menjadikan Indonesia destinasi pertama lawatan kerja rasmi Perdana Menteri ke luar negara sebagai bukti jalinan akrab serumpun di samping meneroka peluang-peluang kerjasama ekonomi baru bagi menafaat dan demi kepentingan bersama. Datuk yang dipertua dalam pembinaan negara Malaysia, dalam pembinaan negara bangsa Malaysia. Sesungguhnya salah satu aspek yang perlu diberi perhatian ialah institusi parlimen di mana sistem demokrasi di negara kita diasaskan kepada kepada konsep pengasingan kuasa antara legislatif, eksekutif dan badan kehakiman. Sebagai institusi trust paling penting dalam negara kita, sudah tentu parlimen ditransformasikan agar fungsi, kedudukan dan kehormatannya benar-benar didaulatkan sebagaimana digariskan oleh Perlembagaan Persekutuan. Saya sesungguhnya amat senang hati melihat keterbukaan serta komitmen kerajaan dalam hal ini dan difahamkan parlimen melalui Dewan Negara dan Dewan Rakyat sudah pun mengangkat draft pindaan rang undang-undang dan memorandum jemaah menteri untuk diteliti oleh pihak kerajaan. Dalam hal ini, usaha bagi memperkasakan Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952 dan mengembalikan semula Akta Perkhidmatan Parlimen 1963 serta pembentukan beberapa jawatan kuasa pilihan khas yang mempunyai kuasa perundangan wajar disokong dan didukung oleh semua ahli-ahli yang berhormat. Perkara juga ini juga disentuh semalam oleh sahabat saya yang berhormat Senator Datuk Dr. Yaakob Safari dalam ucapan beliau. Namun begitu, setiap perincian mengenai pindaan ke arah menjayakan pelan transformasi ini mestilah diperjelaskan kepada semua pemegang taruh, terutamanya ahli Dewan Rakyat dan kita di Dewan Negara ini, serta rakyat keseluruhannya agar usaha murni ini benar-benar difahami dan sekaligus membuahkan hasil sebagaimana yang diharapkan. Bagi memperlihatkan keseriusan kita dalam menjayakan pelan transformasi ini, saya mencadangkan usul mengenai perkara ini dibawa dan dibahas dan diluluskan di Dewan ini pada sesi ini juga. Ini adalah perjuangan kita bersama dan bukannya perjuangan yang dipertua kedua-dua Dewan Rakyat dan Dewan Negara sahaja Datuk yang dipertua dalam ucapan sulung saya di Dewan Mulia-Mulia ini ketika membahaskan titah ucapan yang dipertua Agong pada 6 September 2020 tahun lalu saya telah mencadangkan kepada kerajaan agar membuat pengubahsuaian ke atas kompleks seri perdana supaya kompleks itu dapat berfungsi bukan hanya sekadar kediaman rasmi perdana menteri tetapi turut menempatkan pejabat perdana menteri seperti mana White House di Amerika Syarikat dan 10 Downing Street di England. Cadangan itu saya lontarkan kerana jika kompleks sebesar itu hanya sekadar menempat kediaman rasmi perdana menteri saya bimbang ia akan menjadi seperti gajah putih sedangkan terdapat banyak ruang di kompleks berkenaan yang boleh dimanfaatkan. Saya mengucapkan terima kasih kepada kerajaan kerana sudi mendengar cadangan tersebut. Ianya tidak seharusnya dijadikan isu dan polemik yang berpanjangan. Hakikatnya, kompleks tersebut telah pun wujud bukan untuk dibina baru. Proses baik pulih adalah perkara biasa bagi sebuah kompleks yang telah berumur. Apatah lagi ianya lambang kepada ketamadunan Malaysia. Akhir kalam, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pengurusan Dewan Negara kerana saya dipahamkan satu majlis bagi meraihkan rakan-rakan senator yang telah tamat penggal perkhidmatan akan dibuat pada 14 Oktober nanti. Justru saya mengambil kesempatan untuk mengajak semua rakan-rakan di Dewan ini Agar kita semua dapat melapangkan waktu bagi meraihkan mereka. Harap-harapnya pada masa persaraan kita nanti, kita juga akan diraihkan seperti mana kita meraihkan mereka. Dengan kata-kata itu, Datuk Yang dipetua saya mohon menyokong. Sekian, terima kasih.